Sama dengan saya ialah seorang lagi peniaga. Yang menariknya, jelas bukan sahaja peniaga Melayu yang mengambil bahagian, malah peniaga bukan Melayu juga tidak ketinggalan. Dan yang menterjemahkan pada masa sama ialah semangat satu Malaysia. Jadi bersama saya ialah Cik Christina Tan yang merupakan peniaga produk pakaian berasaskan buluh. Menarik itu. Jadi di sini ya. Puan Christina, apa khabar? Khabar baik. Baiklah, mungkin kita apa pesanan puan ya kepada penonton di luar sana tentang apa ni untuk datang ke PWTC dan sebagainya, mungkin apa pesanan puan? Datanglah beramai-ramai ke PWTC. Memang bagus unik platform ini untuk gerai-gerai kita semua ni. Datanglah terutamanya di gerai B213. Ya, baiklah. Terima kasih. Jadi apa harapan puan ya pada persidangan kali ini mungkin? Mungkin lebih ramai yang datang ke? Ya, I harap lebih ramai datang. Memang hari ini dia sikit-sikit. Pasal keesokan hari bolehlah ramai-ramai datang. Baiklah. Datanglah beramai-ramai. Baiklah, terima kasih puan. Jadi pada anda di luar sana sebagai penonton, tunggu apa lagi? Datanglah beramai-ramai memeriahkan lagi perhimpunan UMNO kali ke-61 ini. Dengan itu, sekian daripada saya buat masa ini. Assalamualaikum, salam satu Malaysia dan kembali pada Mazalina di Mini Studio. Silakan.